أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, rizqan thayyibah dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini dapat kembali kita meneruskan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab, iaitu agar selamat dari godaan syaitan, disertai 20 resip penangkal. Iaitu kitab kecil yang diterjemahkan daripada kitab asal yang bertajuk Kaifa Tanju min Makaidish Syaitan, yang memuatkan dua perbahasan utama, iaitu dibagi pada dua bab. Bab pertama, syaitan dan tipu dayanya, dan bab yang kedua adalah bagaimana agar selamat daripada godaan syaitan dan tipu dayanya. Mempelajari tentang hal ini adalah merupakan perkara yang sangat urgent, sangat penting, bahkan wajib, supaya kita terselamat daripada tipu daya syaitan yang telah berjanji di hadapan Allah Ta'ala untuk menyesatkan umat manusia keseluruhannya. Dia akan berusaha sekuat tenaganya, tanpa putus asa, tanpa jemu, setiap saat, sampailah seseorang hamba itu menemui ajalnya. Jadi dengan melihat kepada makar yang dilakukan oleh syaitan, maka kita agar selamat daripada tipu daya tersebut, maka hendaklah kita mempersiapkan diri, memperkemaskan diri dengan ilmu dan iman, iaitu mengetahui tentang seluk beluk syaitan dan tipu dayanya, juga mengetahui bagaimana agar kita selamat daripada godaannya, supaya dengan itu nanti kita di dunia dapat berjalan di bawah aturan, hukum dan ajaran yang telah ditetapkan oleh Allah, dan di negeri akhirat kita menjadi orang yang selamat, dimasukkan ke dalam syurga dan sekali-kali tidak akan bersama dengan neraka, dengan syaitan di dalam neraka. Waliyahzubillah. Baik, langsung saja kita teruskan pada muka surat yang ke-29, iaitu pada bahagian F, peringatan dan himbauan. Sungguh Allah Ta'ala telah memperingatkan manusia agar tidak mentaati dan mengikuti syaitan. Diperingatkan pula akibatnya, dan dijelaskan juga apa-apa yang diserukan oleh syaitan berupa kerosakan dan kesesatan. Jadi kalau kita lihat di dalam Al-Quranul Karim, banyak sekali ayat-ayat yang Allah peringatkan kita hal yang satu ini, iaitu tentang penghalang utama seorang hamba yang berjalan untuk mentaati perintah Allah. Tak lain dan tak bukan musuh nombor satunya selama-lamanya, iaitu syaitan dan bala tenteranya, minal jinnati wan nas, sebagaimana yang Allah sebut dalam surah An-Nas. Dia yang Allah Ta'ala berfirman, wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Ini adalah perintah Allah. Perintah ini adalah perintah yang wajib, kerana barang siapa yang menyelisihinya, maka dia mendapat kemurkaan Allah dan dia dibalasi dengan dosa. Kenapa Allah memerintahkan jangan mengikuti langkah syaitan? Bisikannya, ajakannya. Kalau syaitan tak pernah mengajak seseorang itu ke syurga, tapi syaitan mengajak kepada neraka.
Kerana sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Maksud musuh yang nyata, ya, bukan nyata dari sudut pandangan mata, kerana kita tak dapat melihat syaitan. Ya. Musuh yang nyata kerana misi utamanya diketahui, ya, matlamatnya diketahui, jalan yang dia perbuat juga diketahui. Dia dapat dikenal dengan, ya, bisikan-bisikan yang dirasai oleh seseorang yang digoda olehnya. Bagaimana mengetahui itu? Allah terangkan dalam Quran. Ya, Nabi SAW jelaskan. Sebab itu wajib kita mengilmui, mengetahui apa sajakah tipu daya syaitan itu. Sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu berbuat jahat dan keji. Ini jalan yang paling cepat, paling utama, paling jelas. Kalau, ya, ada gerakan hati kamu, daripada gerak hati, dari segi cara berfikir, cara kamu bersikap, cara kamu bertindak, cenderung kepada kejahatan dan kekejian. Bagaimana kita nak mengetahui sesuatu itu jahat atau keji? Tak lain dan tak bukan, itu telah dikhabarkan, ditetapkan oleh Allah dalam Al-Quran, dan juga ditetapkan oleh Nabi SAW. Jadi dua sumber untuk mengetahui kejahatan dan kekejian, kemungkaran, semuanya Allah telah tetapkan. Kerana lawan kepada ibadah adalah, iaitu berbuat jahat, berbuat keji, iaitu ingkar, ya, ingkar terhadap apa yang Allah perintahkan, melanggar apa yang Allah, ya, larang. Itu dia berbuat jahat dan keji. Dan mengatakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Ini adalah, ya, dosa besar, iaitu berbuat jahat dan keji. Maknanya apa? Mengingkari, menyelisihi, tidak melaksanakan dan menunaikan hak-hak Allah Ta'ala dan hak-hak sesama makhluk yang diperintahkan. Dan kemuncak kejahatan yang paling besar adalah berkata terhadap Allah sesuatu yang kita tak ketahui, menisbahkan sesuatu kepada Allah, ya, atau berinteraksi dengan Allah Ta'ala dengan cara yang tak diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Baik, ya, surah Al-Baqarah ayat 168 hingga 169. Mengikuti syaitan hanya akan menuai penyesalan dan kerugian. Ya, di dunia barangkali dia tak misal, dia menikmatinya, sebagaimana orang-orang kafir itu. Kafir dia, ya. Jadi sesiapa saja yang kafir kepada Allah, maka dia adalah bersama dengan syaitan. Dan berapa ramai majoriti manusia di atas muka bumi ini menjadi pengikut-pengikut syaitan, kerana ketua kepada kekafiran adalah syaitan. Dia yang mula-mula sekali kufur, ingkar, enggan. Lalu dia berjaya menipu daya sebagian besar penduduk di atas muka bumi ini. Dari dulu sampai hari kiamat, majoriti, ya, adalah berada di pihak syaitan, laknatullah. Di dunia, cuba lihat orang-orang yang mengikuti syaitan ini, Allah bagi mereka satu ujian. Ujian seolah-olah mereka itu berada di pihak kebenaran. Dan orang-orang kafir ini, mereka mengukur kebenaran itu dengan apa? Dengan nikmat kekayaan yang mereka raih. Lihat majoriti orang kaya, orang kafir. Billionaire dunia semuanya majoritinya orang kafir. Orang-orang cerdas, orang kafir. Negara yang maju, majoriti negara orang kafir. Mereka menguasai dunia sekarang, ya. Mereka berada di pihak kebenaran, sangkaan mereka. Namun nanti di negeri akhirat, mereka adalah serugi-rugi manusia. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, istahwaza alaihimus syaitanu fa'ansahum zikrallah ulaika hizbus syaitan ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Syaitan telah menguasai mereka, lalu menjadikan mereka lupa mengingati Allah. Mereka itulah golongan syaitan. Ketahuilah bahawa sesungguhnya golongan syaitan itulah golongan yang merugi. Surah Al-Mujadilah ayat 19. Lihat, Allah menjelaskan kepada kita bahawa di antara kerja buat syaitan adalah menguasai, ya, dan menjadikan seseorang itu lupa pada Allah. Ya, lupa kepada Allah apa dia? Iaitu tidak menjadi dan melaksanakan tunduk taat sebagai hamba kepada Rabb. Itu orang kafir kan? Syaitan berjaya menempatkan orang-orang kafir di pihaknya secara mutlak. Dan syaitan tak berhenti di situ. Dia akan masuk di kalangan seorang muslim. Setiap diri muslim itu juga dia akan cuba untuk kuasai dan menjadikan sebahagian daripada itu mereka berada di pihaknya. Mereka lupa, lalai daripada mengingat Allah. Dan inilah dia kenyataan yang kita lihat. Betapa ramai di kalangan umat Islam yang lalai terhadap Allah, tidak melaksanakan perintah Allah,
Ya, bahkan melanggar larangan Allah dan banyak kemaksiatan yang mereka lakukan. Ya, betapa banyak manusia yang terjatuh ke dalam perkara-perkara yang dilarang, seperti apa? Terlibat dengan riba, terlibat dengan judi, terlibat dengan meminum khamar, ya, terlibat dengan berzina dan berbagai lagi. Dan juga terlibat dalam meninggalkan perintah Allah, solat, puasa, zakat, haji dan berbagai lagi. Ya, jadi barang siapa yang terjatuh kepadanya, sah mereka telah menjadi pengikut bala tentera syaitan, menjadi hamba kepada syaitan. Yang kita diperintahkan menjadi hamba kepada Allah Ta'ala. Kemudian Allah ingatkan, ketahuilah bahawa sesungguhnya golongan syaitan itu golongan yang rugi. Ya, rugi. Tapi syaitan telah membisikkan khabar indah bahawa mereka itu adalah orang yang paling beruntung. Kamu paling bergaya, paling kaya, paling hebat, paling popular, paling banyak peminat, ya, paling banyak pendukung dan penyokong. Kamu kuat menguasai manusia. Syaitan, dia bisikkan keindahan-keindahan yang sebenarnya bukan hakikat, tapi khayalan dan ilusi, fata morgana. Allah Ta'ala berfirman, "Wa may yattakhidhus syaitana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina." Faqad khasira khusranan mubina. Barang siapa yang menjadikan syaitan menjadi pelindung selain Allah, sesungguhnya ia menderita kerugian yang nyata. Surah An-Nisa ayat 119. Menjadikan syaitan ni sebagai pelindung banyak sekali. Di antaranya contoh, iaitu ahli sihir. Ahli sihir, para dukun, para bomoh. Ini best friend dia adalah siapa? Wali ni mereka siapa? Pemimpinnya adalah syaitan. Ya, itu khusus. Ya, nak jadi ahli sihir yang hebat, mesti kuat, ya, kederhakaannya kepada Allah dengan melakukan apa yang diminta oleh syaitan. Makin kuat derhakanya kepada Allah, maka makin kuatlah sihirnya. Itu. Kemudian sebab lainnya adalah rata-ratanya orang yang mengkufuri Allah. Ya, mereka telah menjadikan syaitan pelindung selain Allah. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan hamba-hambanya untuk mengumumkan permusuhan kepada syaitan lahir dan batin. Kita kena declare, kena buat pengisytiharan, kena buat penegasan, kena buat open announcement. Ya. Apa dia? Allah Ta'ala ajar kita, "Inna syaitana lakum adu fattakhizu adu." Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh bagi kamu, maka jadikanlah dia sebagai musuh. Jadi jangan terbalik. Jangan pula jadikan syaitan sebagai rakan, teman dekat yang diikuti, yang ditaati. Bagaimana? Apabila kamu melakukan pelanggaran terhadap perintah Allah, melakukan kemaksiatan, tidak menunaikan perintah Allah seperti solat, puasa, yang menutup aurat, menjauhi daripada perkara-perkara yang ditegas seperti terlibat dengan riba dan berbagai tadi, tipu daya, kezaliman dan berbagai, hasah. Sebenarnya kamu telah menjadikan syaitan itu teman akrab kamu, rakan dekat. Ya. Ingat, Allah telah mengingatkan kita sebelum ini, sebagaimana yang disebut oleh Allah dalam surah Ibrahim. Di dunia, iblis mengaku memang best friend dengan kamu. Sebab apa? Kamu ikut dia. Tapi persahabatan dia dengan kamu di dunia diikat dengan apa? Dengan kepentingan dia. Bila hilang kepentingan itu, maka syaitan nanti akan berlepas diri daripada kamu. Sebab tu, ikatan iman yang paling kuat, ikatan persaudaraan yang paling kuat adalah di atas iman. Awsaqul iman, awsaquratul iman, al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Itu Islam aja. Tali ikatan iman yang paling kuat adalah cinta kerana Allah, benci kerana Allah. Cinta yang paling lemah, lebih lemah daripada sarang laba-laba, cinta dengan syaitan, diikat dengan ketaatan padanya. Bila telah terpenuhi kehendak syaitan, maka syaitan akan berlepas diri. Bukan di dunia. Bila dia berlepas diri, nanti ketika berada di dalam neraka, ya, neraka yang sangat panas membakar. Sebagaimana yang telah berlalu sebelum ini dalam surah Ibrahim, Allah menggambarkan gambaran itu, future actual happening. Allah bawa dah gambaran itu sekarang. Wa qala syaitan lamma qudiyal amr innallaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li
Fala talumuni walumu anfusakum. Ingat ayat ini. Rakamkan, hafal dalam kepala kita. Ataupun ingat ayat dalam surah Ibrahim ayat 22. Dan berkatalah syaitan, tak kala perkara hisab telah diselesaikan, sesungguhnya Allah telah menjanjikan kepada kamu janji yang benar. Dan aku pun telah menjanjikan kepada kamu janji, tapi aku tidak menepatinya. Bahkan aku menyalahinya, menyelisihinya. Syaitan tak mengaku dia berjanji. Ini lebih parah, betul kan? Padahal dulu dia pernah berjanji. Rupa-rupanya janji palsu. Indah khabar daripada rupa. Bulan bintang semua dia boleh dibagi. Rupa-rupanya fata morgana. Sekali-kali tidak ada kekuasaan bagiku terhadap kamu, melainkan sekadar aku menyeru kamu, lalu kamu ikut seruan aku, patuh. Sebab itu janganlah kamu mencerca aku, tapi cerca diri kamu sendiri. Sebab apa cerca diri sendiri? Sebab Allah dah ingatkan banyak. Kenapa kamu tak ambil peringatan Allah? Kenapa kamu ambil peringatan aku? Padahal aku adalah syaitan. Aku pun hamba macam kamu juga. Bahasa itu budak. Aku bukan Tuhan. Itulah dia. Jadi ingat. Jadi Allah ingatkan kita, jadikan syaitan itu adalah musuh. Dengan mengisytiharkan perang terhadapnya, menjauhinya, tidak mengikuti tipu dayanya, bisikannya. Kata-katanya indah. Kata-katanya macam orang tua dulu kata apa? Ibarat menanam tebu di bibir. Manis mulutnya tapi tak boleh dipercayai. Pandai dia berbicara. Terkasima kita mendengarnya. Rupa-rupanya mengandungi racun daripada ucapannya itu. Inilah dia. Orang tua-tua tajam dia. Untuk kita selamat. Sehingga diberikan satu ibarat seperti menanam tebu di tepi bibir. Tebu tu manis. Rupa-rupanya dia racun. Baik. Betul kan? Tebu dia manis, dia boleh jadi racun tak? Boleh. Orang terkena penyakit kencing manis, terlampau banyak ambil manis. Gula asal daripada mana? Tebu. Tebu sumber utama, walaupun ada lain-lain daripada daun apa? Pokok apa? Stevia. Stevia lah, jagung apalah. Boleh ekstrak semuanya. Jadi gula, tapi tak dapat gantikan posisi tebu. Tu orang tua-tua dulu, Masya Allah, very visionary, jauh dia punya pandangan. Boleh guna sepanjang. Boleh guna sampai sekarang. Selagi mana tebu ada, digunakan untuk buat gula. Bagaimanakah cara menyelamatkan diri daripada syaitan? So way out. Musuh ni bukan jalan-jalan musuh ni. Musuh yang paling hebat di atas muka bumi syaitan lah. Paling pakar, paling strategis, paling experience, paling berpengalaman, paling sabar, paling tangguh, paling lengkap pada tenteranya. Yang paling sulit nak dihadapi. Kecuali orang-orang yang memiliki senjata untuk override tipu dayanya. Dan Nabi SAW telah menjelaskan, Inna syaitana yajri mani bani Adam majrad dam. Sesungguhnya syaitan itu beredar pada anak Adam sebagaimana beredarnya aliran darah di tubuhnya. Maka seseorang tidak akan mampu menyelamatkan diri dari musuh yang menyatu dengan darahnya kecuali dengan meminta pertolongan kepada Allah. Inilah jalannya satu-satunya, kemuncaknya, yaitu memohon pertolongan kepada Allah. Maka mintalah pertolongan kepadanya. Berpegang teguhlah kepada petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah. Laksanakanlah perintah-perintah Allah Ta'ala dan jauhilah segala larangannya. Itulah yang akan menyelamatkan kita dari perangkap dan tipu daya syaitan. Perinciannya nanti satu persatunya akan dijelaskan pada bab yang kedua, muka surat 53, iaitu bagaimana agar selamat daripada godaan syaitan dan tipu dayanya. Tapi untuk sekarang, jalannya adalah dengan berdoa, memohon kepada Allah. Iaitu satu-satunya jalan adalah berta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung daripada syaitan yang direjam dengan nama Allah. Allah dia maha memperkenankan. Kemudian mengambil sebab-sebab untuk terselamat daripada yang mengikuti langkah-langkah syaitan. Baik. Bahagian G, tipu daya dan perangkap-perangkap syaitan. Syaitan memiliki tujuan tertentu, yakni menjebloskan manusia ke dalam neraka. Apa ni? Yakni menjerumuskan. Sama-sama dia. Alang-alang aku bawa sekali geng. Syaitan ni dia tak nak dia saja yang nak menikmati azab api neraka. Dia tak juga manusia. Sebab apa? Manusia tu yang asbab menyebabkan dia masuk ke dalam neraka, dengki dia, marah.
Sebagaimana firman Allah Ta'ala, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sesungguhnya syaitan-syaitan itu hanya mengajak golongannya supaya mereka menjadi penghuni neraka yang menyala-nyala. Jadi ingat, syaitan ini tak akan ajak ke syurga. Syaitan ini tidak akan ajak kepada kebaikan. Syaitan ini sekali-kali tidak akan membawa kita kepada kebaikan. Segala ajakannya walaupun nampak on the surface itu adalah kebaikan, sebenarnya bukan. Syaitan berjaya menghiasi sesuatu kebaikan yang asalnya sebenarnya adalah keburukan. Dan ini hanya dapat dikenali oleh orang-orang yang memiliki ilmu. Cuba kita lihat contoh ahli ibadah yang tertipu dengan syaitan. Dia melakukan amal ibadah, tetapi amal ibadah itu bukan daripada syariat. Itu pelaku bid'ah umpamanya, sebagaimana yang pernah kita sebut. Ya, sebagaimana kata Fudail bin Iyad. Ya, Fudail bin Iyad rahimahullah kata apa? Al bid'atu ahabul iblis minal maksiyah. Wal maksiyah yutabu minha, wal bid'atu la yutabu minha. Syaitan itu lebih menyukai pelaku bid'ah berbanding dengan pelaku maksiat. Kenapa? Kerana pelaku maksiat dia ada peluang untuk bertaubat. Sebab dia tahu dia buat maksiat tu memang maksiat. Dia tak pernah kata maksiat itu adalah taat. Tanyalah orang yang terlibat dengan riba, terlibat minum haram, main judi dan berbagai. Dia tahu itu haram. Tapi sebabkan kelemahan iman, mengikuti hawa nafsu, maka dia terjatuh dan dia berbuat. Namun sampai satu hari dia tahu dia akan bertaubat kepada Allah. Adapun pelaku bid'ah, dia mengaku itu adalah ibadah, padahal dia bukan ibadah yang disyariatkan oleh Allah dan Rasulnya. Ya, bila dia tegur, dia enggan, dia degil dengan mendatangkan berbagai alasan. Sebagaimana yang kita telah sebut sebelum ini, bid'ah yang pertama berlaku dalam amal ibadah setelah akidah. Bid'ah mula-mula berlaku dalam akidah. Setelah kewafatan Nabi SAW para sahabat, maka lahirlah kelompok-kelompok yang pertama, Qadariyah, Mu'tazilah, Jahmiyah, Musyabbihah, Mujassimah, Mu'attilah, ya, Khawarij, Syiah. Itu kesesatan yang pertama dalam jurusan akidah. Namun Allah tetap bangkitkan ulama ahli sunnah yang kukuh berdiri berjalan di atas manhaj salaf, tetap membawa cara beragamanya Rasulullah SAW, para sahabat dan para tabi'in yang kita panggil sebagai berjalan berpegang teguh mengajak umat kepadanya, iaitu istiqamah di atas manhaj salafus soleh. Ya, kemudian bid'ah yang pertama berlaku dalam urusan ibadah, iaitu kita sebut tentang zikir berjamaah yang tak disyariatkan oleh Nabi SAW. Sebagaimana Ibnu Mas'ud radhiyallahu an tegur setelah dikhabarkan oleh Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an melihat satu kelompok dalam masjid sedang berzikir, diketuai dengan seorang ketua. Subhanallah, ikut semuanya. Alhamdulillah, ikut. Allahu Akbar, ikut. La ilaha illallah, ikut. Kira-kira. Ya. Para sahabat, mereka adalah orang-orang yang sangat teliti, tekun dan mencontohi amalan Nabi SAW. Tiba-tiba tengok, ini pelik ni, ganjil ni, tak pernah ada Nabi SAW ajar kami macam ni. Lalu datanglah mereka berdua dan diringkaskan cerita. Ya, Ibnu Mas'ud radhiyallahu an dalam nada yang marah, dia celaka kamu. Pakaian Nabi SAW belum lusuh, pinggangnya belum retak. Maknanya baru sangat Nabi SAW wafat, kamu dah berpaling. Maksudnya begitu. Alangkah baiknya kamu menghitung dosa-dosa kamu. Itu betul, sesuai sunnah. Muhasabah, memperbanyakkan istighfar. Lalu mereka menjawab, ni ahli bid'ah ni, dia ada dalil dia. Dalil akal, bukan dalil nakal. On the surface nampak dalil nakal, sebenarnya bukan. Dia kata apa? Ma aradna illa al-khair. Tidaklah apa yang kami buat ni, duduk ramai-ramai berzikir-zikir ni, mereka untuk dapat kebaikan. Ibadah ni, ya, bukan maksiat, berzikir ni. Namun seorang yang faqih, seorang yang mengetahui tentang agama itu telah sempurna, tidak boleh dikurang, tidak boleh ditambah, walaupun atas alasan baik. Kerana alasan baik itu bukan mengikut neraca nakal, tapi akal, maka tertolak. Lalu kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, itu dipanggil sebagai Aba Abdurrahman, ya, kam min muridin lil khair lam yusiba. Berapa banyak manusia nak kebaikan tapi tak meraih apa-apa. Niat baik tapi caranya salah, tidak ittiba'ur rasul, maka tertolak, mardudun. Sebab itu Nabi SAW ingatkan tentang amal ibadah ni, mesti dia berbuat seperti Nabi SAW berbuat. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Ya, dan para sahabat juga banyak mengungkapkan perkataan tentang perkara ini. Ittabi'u wala tabtadi'u. Ya, faqad kufitu. Ya.
Ittiba, jangan buat bid'ah. Kamu telah dicukupkan. Ya. Ittabi'u wala tabtadi'u. Faqad ra'ahun nas. Walaupun manusia pandang baik bid'ah itu, ikut sunnah Nabi SAW. Nampak tak? Jadi syaitan, itulah kerja dia, mengajak manusia memandang baik sesuatu yang bukan ibadah sebagai ibadah. Dan ini pintu masuk syaitan yang paling banyak, yang nanti akan datang penjelasannya, yaitu beberapa pintu-pintu yang dimasuki oleh syaitan untuk menyesatkan manusia daripada jalan Allah. Sebab itu jalan selamat, tak lain dan tak bukan, pintu mula-mula bentengnya adalah, yaitu memahami Al-Quran dan As-Sunnah di atas pemahamannya Nabi SAW, dan dipraktikkan oleh seluruh generasi yang terbaik. Khairun nas qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Baik, yang pertama, ya, untuk mencapai tujuannya syaitan memiliki sarana, perangkap dan tipu daya sebagaimana dijelaskan dalam Al-Quran dan Sunnah. Secara garis besarnya, syaitan ini mereka melakukan aktivitinya sebagai berikut. Ini rencana gerak kerja syaitan. Syaitan ni dia well planned, well organized. Organisasinya well planned. Ya, yang pertama apa dia buat? Dia punya action plan, mengajak kepada kesyirikan dan kekafiran. Nampak tu? Tu mula-mula sekali. Syaitan ni dia pandai meletakkan prioriti. Dalam dakwah dia nak menyesatkan manusia, mula-mula dia masuk pintu yang pertama. Ni pintu nombor 1. Berjaya yang ni, senyum dia, terpuaskan. Sebab apa? Akan bersama dengannya di dalam neraka kekal selama-lamanya. Mengajak kepada kesyirikan dan kekafiran, lawan kepada tauhid. Allah Ta'ala berfirman, kamathali syaitani idh qala lil ins, ya, qala lil insi qala lil insani kfur falamma kafar qala inni bari'um mink inni akhafullah rabbal alamin. Inni akhafullah rabbal alamin. Ya, bujukan orang-orang munafik itu adalah seperti bujukan syaitan. Ya, ketika mana dia berkata kepada manusia, kafirlah kamu. Maka tak kala manusia itu telah kafir, ia berkata, sesungguhnya aku melepas diri daripada kamu, kerana sesungguhnya aku takut pada Allah, Rabb semesta alam. Jadi syaitan jalan utamanya apa? Mengajak manusia kepada kekafiran. Syaitan tidak mengajak manusia kepada kekufuran secara langsung, tetapi melalui beberapa tahap. Dia tak sekaligus, step by step. Ya. Macam mana? Suatu syaitan ni dia teliti, sabar, tak berputus asa, tekun dalam perkara yang merugikan dia, iaitu kesungguhan dia dalam perkara yang tak diperintahkan oleh Allah. Ya. Bersungguh dia nak masuk ke neraka dengan orang-orang yang diserunya. Pertama, bagaimana dia buat? Mengajak manusia untuk meninggalkan yang utama dan mengedepankan yang tidak utama. Nampak? Contoh, kita sebagai orang Islam, apa ilmu yang mula-mula kita wajib belajar? Belajar akidah. Ya, belajar akidah. Sebab akidah yang benar, yang sahih, akan menyelamatkan dia. Sebab syarat nak masuk syurga, nombor 1 apa? Akidah. Orang yang beriman, seorang Muslim, dia mengakui Allah Ta'ala adalah Rabb yang wajib dia ibadahi. Ya, sebab itu seorang yang masuk Islam, dia selamat. Aslim, taslam. Kalau dia tak masuk Islam, dia kafir, kekal selama-lamanya di dalam neraka. Walaupun di dunia dia ahli taat, ahli berbuat kebaikan. Ya. Dan kita telah sebut dalam mengakrabkan diri dengan Al-Quran, dalil mengatakan bahawa orang kafir itu amal-amalnya tidak diguna langsung, walaupun amal dia baik. Tolong orang, bantu itu sini-sini, akhlak baik, bagus, tapi kekal dalam neraka. Sebab apa? Dia tidak ada syarat yang pertama, iaitu dia mengakui bahawa Allah Ta'ala itu adalah Rabb yang wajib diibadahi. La ilaha illallah Muhammadan, ya Muhammadan, la ilaha illallah Muhammad abduhu wa rasul. Ya, tu kita naik atas asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Yang kedua, syaitan memoles dosa-dosa kecil sehingga dianggap tidak berbahaya. Memolesnya apa? Menghiasi. Menampakkan, oh, dosa-dosa kecil tu tak ada apa-apa, tak ada kesan, small matter, don't worry, macam tu. Meremehkan. Dan di antara dosa-dosa kecil itu akan menyeret seseorang pada dosa besar. Barang siapa yang menganggap dosa kecil itu remeh dan dia berjalan di atasnya, akhirnya dia akan membawa kepada dosa besar. Itu syaitan, dia step by step ikut keutamaan. Jika seorang mukmin telah jatuh ke dalam dosa-dosa besar, maka dia telah dekat sekali kepada kekufuran.
Kita mohon perlindungan Allah dari hal ini. Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, wa inni khalaqtu ibadi hunafa kullahum wa innahum atathumus syaitanu fajtalathum an dinihim wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum wa amarathum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana. Sesungguhnya aku, yakni Allah, menciptakan hamba-hambaku semuanya dalam keadaan cenderung kepada agama yang lurus. Ini fitrah manusia ni. Allah lahir dia dalam keadaan fitrah bersih atas agama yang fitrah Islam. Sebab apa? Asal kita semuanya di atas fitrah. Di alam roh, kita mengakui bahawa Allah Ta'ala itu Rabb kita. Alam roh ni kita berada dalam situasi 100% mengakui tentang Allah Ta'ala sebagai Rabb. Ketika mana dalam Quran disebut, dihadapkan seluruh roh, Allah tanya, alastu bi rabbikum, tidakkah aku ini Tuhan kamu? Semua roh tu jawab, qalu bala syahidna. Qalu, mereka berkata, bahkan engkau adalah Rabb kami, kami menyaksikan. Bila dia masuk dalam rahim seorang ibu, dia berada di atas fitrah itu. Bila dia keluar daripada rahim ibunya, kalau dia tidak dicemari, dia tetap di atas fitrah itu. Sebab itulah hadis sebutkan, ya, seorang itu dia mengikut agama orang tuanya. Tu, ya. Orang tuanya lah yang akan mencorakkannya, sama ada dia Yahudi, Majusi, Nasrani, atau menjadi seorang Muslim. Ya. Jadi kita bersyukur kepada Allah kerana kita lahir daripada rahimnya seorang ibu yang Muslim, yang Islam. Nikmat tak? Nikmat. Ya. Akan tetapi syaitan mendatangi mereka dan menyelewengkan mereka dari agama mereka. Syaitan pun mulakan misi dia. Lahir-lahir saja dia datang. Ya, syaitan itu mengharamkan apa yang aku halalkan. Syaitan memerintahkan mereka agar mempersekutukan aku, padahal aku tidak pernah menurunkan dalil apa pun atas kesyirikan itu. Jadi mula-mula syaitan apa? Iaitu memalingkan kita daripada tauhid. Sebab itu kita dah sebut sebelum ni, jalan keselamatan wajib bagi seorang Muslim untuk menjaga tauhidnya dengan mempelajari tauhid dan mempelajari lawan kepada tauhid, iaitu pembatal syirik. Dan ini kita telah belajar di 2 kitab. Alhamdulillah. Ya, kitab yang pertama adalah syarat dan rukun tauhid. Yang kedua adalah syirik. Ya. Syirik dan hal-hal yang berkaitan dengannya. Maka kita telah menunaikan itu, namun itu bukan kali yang pertama dan terakhir kita belajar. Kita akan ulang-ulangi pelajaran itu. Kerana ya, tauhid dan syirik ini adalah perkara yang wajib kita sentiasa berjaga-jaga dan berhati-hati, menjaga tauhid dan memastikan syirik tidak membatalkan tauhid. Selamat kita nanti, khusus sampai ke penghujung usia. Kemudian yang kedua, membuat keraguan dalam masalah pokok-pokok agama. Syaitan tadi yang pertama, manusia apa? Mengajak kepada kesyirikan dan kekafiran. Yang kedua, membuat keraguan dalam masalah pokok-pokok agama. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya'ti syaitanu ahadakum fayaqul man khalaqa kadza wa kadza hatta yaqula lahu man khalaqa rabbak fa idza balagha dzalika falyasta'id billah wal yantah." Syaitan dia akan datang. Syaitan datang pada salah seorang di antara kamu sambil bertanya, dia bisik, siapa yang menciptakan ini dan itu? Dia tanya. Ya. Sehingga syaitan bertanya, last kali dia jawab, siapa yang mencipta roh kamu? Ni jalan halus syaitan. Dia boleh tanya, siapa yang menciptakan langit, matahari, bulan? Siapa yang menciptakan kamu? Kita semua jawab Allah, Allah, Allah. Kemudian dia akan tanya, siapa yang menciptakan Allah? Dia jahat dia. Nak menandakan apa ni? Keraguan. Maka apabila sampai pada pertanyaan itu, kata Nabi SAW, kalau dia tanya, maka mintalah perlindungan kepada Allah dan menghentikan syubhat syaitan tersebut. Contoh dalam lain isu, kita mengatakan Allah itu fis sama, istiwa alal arsh. Ya. Datang bisikan syaitan, dia kata, takkan Allah itu istiwa macam kita makhluk. Lepas tu dia ajukan guna akal dia. Kalau begitu, sebelum ada arsh itu Allah ada di mana? Ini kan soalan-soalan daripada bisikan siapa ni? Syaitan. Ahli kalam ini dia termakan, terikut caranya, cara gaya, tingkah laku, cara berfikir syaitan. Ya. Sebab apa dalil dia? Para sahabat Nabi SAW tak pernah tanya kepada Nabi SAW,
Seperti soalan yang mereka kemukakan itu. Mana mereka dapat soalan ini? Hasil rekayasa mereka? Tak. Hasil daripada penasihat ulung mereka, iaitu syaitan laknatullah. Ya, sebab itu para sahabat, bila mereka tidak bertanya, maka kita juga jangan bertanya. Ya, kerana Nabi SAW tak mensyariatkan untuk kita bertanya. Yang disyariatkan adalah hanya tanya, Aina Allah? Ya, jawapannya adalah fis sama. Cukup takat tu. Aina Allah maknanya fis sama. Maka kita kenal Allah. Allah yang kita ibadahi itu adalah, Allah yang kita agungkan itu adalah, iaitu dia fis sama, istiwa alal ard. Terang jelas. Ayat ni bukan ayat mutasyabihat ni, ayat hukam. Jadi kita berinteraksi dengan ayat yang berkaitan dengan Allah tak sama berinteraksi dengan makhluk. Jangan diajukan soalan seolah-olah Allah itu sama dengan makhluk. Seperti tadi, kalau Allah dah tetapkan dirinya itu fis sama, istiwa alal ard, tetapkan saja. Kerana Allah Ta'ala yang mengenali dirinya, dia mengkhabarkan tentang dirinya, sifatnya kepada kita. Maka tugas kita adalah wajib ittiba'. Taat, ikut. Ya, Nabi SAW pun begitu. Kita dah sebut dah. Kepada Nabi SAW, bal yuta'u wa yuttaba'. Ditaati dan diikuti. Nabi SAW tak ajar kita untuk mempermain-mainkan akal kita ini dalam urusan yang ghaib, apatah lagi berkaitan dengan Allah Ta'ala. Boleh faham? Boleh faham tak? Jadi ketika berinteraksi dengan sifat-sifat Allah, imani saja. Tetapkan, isbatkan. Kemudian tanzih, sucikan Allah daripada keserupaan dengan makhluk. Yang keempat, jangan membagaimanakan, jangan berdalam-dalam. Jangan tanya soalan-soalan yang tidak diperintahkan oleh Nabi SAW dan para sahabat. Para sahabat bersikap begitu, kita bersikap begitu. Selamat tak? Selamat. Kalau keluar daripada aturan itu, maka akan terjatuh kepada tipu daya syaitan tadi, iaitu membuat keraguan dalam masalah pokok-pokok agama. Akhirnya bila dia ragu, ini macam manusia, macam makhluk ni. Akhirnya dia buat apa? Mula-mula dia mentasbihkan Allah. Mula-mula dia tolak dulu ayat tu. Takkanlah Allah ni macam ni. Takkanlah Allah memiliki tangan. Takkanlah Allah memiliki wajah. Takkanlah Allah datang pada hari kiamat. Takkanlah Allah turun 1/3 malam. Takkan semua dia. Kemudian dia apa? Setelah dia menolak, dia apa? Dia menyerupakan Allah, dia menolak. Kemudian dia buat apa? Dia takwil. Ni bencana. Ahli kalam ni bencana yang di situ. Ya, sah mereka itu tertipu dengan syaitan. Berjaya. Dari hadis yang mulia tersebut diambil faedah bahawa solusi atau jalan penyelesaian daripada godaan syaitan dalam membuat keraguan adalah berlindung kepada Allah Ta'ala dan tidak memperpanjang was-was syaitan tersebut. Kalau syaitan datang bisik begitu, ya, kita pun a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini dah melampaui batas. Ini bukan soalan yang disyariatkan. Ini syaitan nak menyesatkan manusia. Dan betapa banyak manusia yang disesatkan dari jurusan ini. Baik, ini sungguh bencana yang sangat besar. Sebab itu jalan selamat, dia berhenti di mana Nabi SAW berhenti. Ya, jangan memperpanjang, jangan memperdalam. Selamat. Apabila akal campur tangan, sah. Syaitan telah menyesatkan menerusi jalan akal yang kita dilarang untuk melangkaui nakal. Baik, jalan yang ketiga. Ya, jalan yang ketiga adalah penyelesaian terakhir untuk kuliah malam ini, yaitu mencegah manusia dari ketaatan kepada Allah. Sebagaimana sabda Nabi SAW, Inna syaitana qa'ada libni Adam bi'atrukihi faqa'ada lahu bitariqil Islam faqala lahu atuslimu wa tazaru dinaka wa dina abaika wa abai abika qal fa'asahu fa'aslama ثم قعد له بطريق الحجرة فقال أتهاجروا وتزروا أرضك وسماءك وإنما مثل المهاجر كمثل الفراس في الطوال قال فعصاه فهاجر قال ثم قعد له بطريق الجهاد فقال له وجهد النفس والمال فتقاتل فتقتل فتنكه المرأة ويقسم المال قال فعصاه فجاهد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فمن فعل ذلك منهم فمات كان حقا على الله أن يدخله الجنة أو قتل
kana haqqan 'ala Allah azza wa jal an yudkhilahul jannah wa in ghariqa kana haqqan 'ala Allah an yudkhilahul jannah aw wa qasathu dabbatuhu kana haqqan 'ala Allah an yudkhilahu al jannah. Ya, hadis Nabi SAW yang panjang itu di bawah tajuk langkah syaitan ni nak memalingkan manusia, mencegah manusia daripada ketaatan. Ya, dia jalan tiga, dia ajak manusia supaya jangan berbuat ketaatan. Sesungguhnya syaitan menghalangi adab-adab dari jalan-jalan petunjuk. Syaitan menghalanginya dari jalan Islam sambil berkata, kenapa engkau masuk Islam dan meninggalkan agama engkau, agama bapa-bapa engkau dan agama nenek moyang? Ha, ni mula-mula. Ya, asalnya kafir, masuk Islam. Dia datang dengan keraguan, tanya, buat apa kamu pindah agama? Lalu orang itu tidak mengikuti syaitan dan dia masuk Islam. Ha, ni siapa yang kena goda ni mula-mula ni? Para sahabat, betul kan? Mula kafir, jahiliah, masuk Islam. Ya, macam-macam. Syaitan datang keraguan. Ya, menimbulkan was-was. Ya, lalu syaitan pun menghalanginya dari berhijrah. Ha, ni hijrah pula. Dan ada di antara mereka yang tidak berhijrah. Mustada'afin itu dalam Quran. Ya, padahal bukan mustada'afin pun. Ya, selain berkata, mengapa engkau akan berhijrah meninggalkan tanah dan langitmu, meninggalkan kampung halaman? Syaitan bisik, hidup-hidup duduk di Mekah, buat apa susah-susah payah pergi ke Madinah yang tak tentu hujung pangkal lagi? Orang yang berhijrah itu bagaikan kuda yang terikat tali, tapi orang itu tidak mempedulikan syaitan, lalu dia berhijrah. Oh, kuat imannya. Kemudian syaitan menghalanginya lagi dari jalan jihad sambil berkata, mengapa engkau akan mengorbankan diri dan hartamu? Buat apa hidup senang, menikmati dunia, tiba-tiba nak pergi perang mati? Tak sempat nak menikmati hidup dunia ni. Ha, tu syaitan menipu lagi. Ya. Lalu engkau mati, isterimu dinikahi oleh orang dan hartamu dibahagi-bahagikan. Penat-penat kamu, ya, memiliki seorang isteri, memiliki anak, isteri cantik pula yang disayangi, banyak harta, tiba-tiba mati. Orang lain yang menikmati. Ha, tu syaitan bisik. Ya, orang itu tetap tidak mempedulikan. Tak peduli pun apa yang syaitan bisik itu, tipu dia. Ini maknanya apa siapa ni? Orang yang kenal syaitan, orang yang kenal Allah Ta'ala, dia tahu beza. Ni bisikan syaitan, aku tak akan terjatuh kepadanya. Ya, ini orang yang sedikit daripada orang yang sedikit. Majoritinya apa? Ikut bisikan syaitan. Kebanyakan manusia di atas muka bumi ikut tipu daya syaitan. Lalu Nabi SAW pun bersabda, barang siapa melakukan hal itu lalu dia meninggal, maka pasti Allah akan memasukkannya ke dalam syurga. Jadi orang yang berjaya menolak, menepis, menangkis tipu daya bisikan syaitan yang indah di telinga, namun nanti berat di akhirat, mereka berjaya selamat daripada tipu daya. Kerana apa? Kekuatan iman dan ilmu mereka yang berjalan di atas ala basirah, di atas al-hidayah, maka janji gembira bagi mereka syurga. Walaupun di dunia mereka merasai seolah-olah berada di dalam neraka. Sebab itu dipanggil neraka dunia. Orang mukmin, dunia ni ibarat neraka. Sulit, payah. Sebab dia diuji. Kita dah sebut hadis sebelum ni. Ad-dunya sijnul mukmin. Dunia ni penjara bagi orang mukmin. Banyaknya aturan yang dia wajib ikut. Ya, banyaknya ajaran yang perlu dia perbuat, pelajari. Ya. Banyaknya hukum-hukum Allah yang dia kena patuh. Dia tak berleluasa, tak ada kebebasan. Dia diatur. Dia diikat dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Dengan susah payahnya, dengan penuh keimanannya, dia melalui semuanya itu. Dan dia menikmati dan dia merasa terpuaskan dengan penunaian terhadap hak Allah. Adapun orang kafir merasakan dunia ini syurga bagi mereka. Berleluasa, bebas, berbuat apa saja. Ya, tak ada halal haram bagi mereka. Makan apa pun boleh. Ya, batu pun kalau boleh dia nak makan juga. Nampak orang kafir? Mana ada halangan? Ya, boleh meledahkan orang telanjang bulat pun tak apa dia. Sebab daripadanya tidak ada istilah dosa dan pahala. Kerana apa? Dia telah menjadikan syaitan sebagai kiblat, sebagai Tuhan yang disembah selain daripada Allah. Kemudian sambungan hadis tadi, maknanya, atau jika dia gugur di padang perang, maka pasti Allah Ta'ala akan memasukkannya ke dalam syurga. Inilah janji Allah kepada orang yang mati syahid. Di dunia orang nampak kamu mati, rugi, mensia-siakan usia.
Tapi kamu di sisi Allah menjadi orang yang sangat mulia, diagungkan di negeri akhirat. Bahkan Allah berikan kamu istimewa yang tak diberikan selain daripada itu apa? Yaitu kamu boleh memberi syafaat pada ahli keluarga kamu. Atau ia meninggal kerana terjatuh dari kenderaannya, maka pasti Allah akan memasukkan ke dalam syurga. Jadi semua amal buat ketaatan dia, daripada sekecil-kecil perkara sampai sebesar-besar perkara, dia mati di atas itu, berjuang berempas pulas mempertahankannya, maka dia telah berjaya menunaikan hak Allah, dan dia telah berjaya mencapai kejayaan yang besar, menggagalkan segala tipu daya syaitan. Maka ganjarannya yaitu dia berada di dalam syurga, seluas langit dan bumi, kekal selama-lamanya. Inilah dia nikmat yang paling agung, nikmat yang didambakan bagi setiap orang yang semoga kita termasuk di dalam hadis ini. Wallahu a'lam, mudah-mudahan bermanfaat. InsyaAllah panjang umur, kita akan sambung nanti pada poin yang keempat, bagaimana syaitan berusaha untuk menyesatkan manusia, iaitu mendorong manusia untuk durhaka kepada Allah Ta'ala dan menyalahi perintahnya. Semoga Allah Ta'ala berikan kita hidayahnya, tidak melepaskan kita daripada penguasaan Allah walaupun sesaat, walaupun sekelip mata, supaya Allah sentiasa memegang hati kita, menggenggam, mengukuhkan tapak kaki kita agar tetap istiqamah di atas ketaatan, dan diberikan kenikmatan dalam menunaikan hak-hak Allah Ta'ala. Dan Allah memanjangkan usia kita, hidup dan mati kita. Allahumma ahyina wa amitna 'alal Islam was sunnah. Dan mati di atas dua perkara ini adalah mati yang penuh dengan kenikmatan. Semoga Allah makbulkan permohonan kita, dan dengan itu semoga Allah Ta'ala memilih kita untuk berada dalam syurga Firdaus bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.